Assalamu alaikum dan what's up everybody. Today kita akan makan. Semalam berapa kita makan? Nasi ramen. Cheese. Yay! Let's go, kita buka. Yalah, lepas tu kita buka, kita buat macam tu. Dia saya buat satu atau dua aja. Okey, dah siap My chopstick. Okey, hari ni kita dah bercabar kan. Yang ni kita dah tak kongsi. Kita buat dua paket. Satu dan susu kita hanya ada satu cawan je. Satu cawan. Kalau habis dah tak boleh tambah. Okey, boleh eh? Mesti saya kalah, saya... Main rambut! Rambut dia warna hijau. Okey, let's go. Nak tengok bau. Bau dia warna cheese. Jangan risau, yang ni halal. Jangan nak cakap tak halal. Tak halal, tak halal. Tak halal. Tak halal. Pelik lah. Kenapa semua benda yang... Yang... Apa ni, yang sedap-sedap semua orang cakap tak nak. Tak halal. Ah, bagi kita orang tak nak makan kan. Nak bagi kita orang makan yang tak sedap-sedap. Apa semua. Bila kita orang makan spicy ramen, cakap tak halal. Bila kita orang makan gula yang tu cakap ada dadah. Ren. Korang cuba pergi dekat dia. Hilang dia. Orang tahu ni tak Tuhan ke? Tahu saya tak? Dah. Letak lah. Mai gunting. Gunting ajaib. Akak cakap yang cepat sikit. Cheese. Kita buka ini. Badan jatuhkan chopstick adik. Ya, dia ada cheese. Fish cheese. Cepat. Still busuk. Abang saya. Cheese dia tak sedap pula. Kenapa badan letak kat dia punya? Sorry. Kau ada tempat kau sendiri. Goncang. Nanti kita akan buat video. Okey, kita dah siap. Tengok. Okey, let's go. Kita makan. Madam, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berikan afi marzakan wa qina azaban. Amin. Kali jangan lupa baca doa. Okey. Makan. 1 jap. 2 1 2 3. 1 2 Ah. Allahum. Cepat. Masih tahu badan dah gerak dulu kan. Okay. Dia gerak dulu. 1 2 3.
Biar adik pecah. Sama. Seksualnya. Abi. Ari acan kat dik. Adik kalah eh? You win. Maka tak habis. Don't try.
It's crazy. Bapak pedas. Crazy man. Oh man. Liam. Jom, teruskan makan. Ram, cepat makan. Dah habis kan, kalah. Bila, tapi kena makan habis. Kita kena makan habis. Okey. Kita terpaksa kena makan habis. Ini lelek kan? Dua ni senang. Taklah beda. Masa pertama, masuk lagi minyak kita. Okay. This video is very end. I'll never give up. Cuba kalah. Adik. This is... Padam. You win. Thanks. Let's go. Dah. Tu ada. Apa? Ada lagi tu. Abah. Okay, yang situ je. Dia kita lah. Super, subscribe dan like. To get it up. Okay. Very crazy. I'm gonna try this. Oh, this is... Buat apa ni? Bloopers. Macam ni? Tengok aja nanti. Dan follow, please follow this account. Adam Ifan underscore cool and Adib Haikal 08. Okay. Okay, bye.